Okay, nice. Okay, konsert pun mula. Alok mana dia? Tak kena pun. Nice. Lepas tak tahu yang tu damage 12k. Pukul kepala hilang. Boleh jadi, boleh jadi. Asyik miss je ni. Boleh jadi, boleh jadi. Mana kepala kan? Malah hantar. Semua diri tak jadi, tak jadi lah. Allah. Dia mampuk dia saya. Ui yo. Boleh naik eh? Naik. Tahu tak? Semua benda boleh terbang. Oi, nyawa aku, nyawa aku. Aku main muzik je. Member mati ke apa pun. Dia alamak. Mana dia pula pergi. Alamak, member tak healing je. Member tak healing. Kita tengok sebab kan Tihon ni boleh dapat berapa minit kalau tak. Kena kena kena. Nice nice nice. Aku bondor tadi. Apa tu lari? Kata apa lah jadi kat pokok. Boleh apa loh? Apa lah, apa-apa kita siap dulu kita punya hunting kan. Tumpul lah tiang aku. Apa damage lah tu 777. Punya nombor dia tak boleh. Boleh beli ni. Mata esok kena. Boleh. Kita naikkan lagi 3,000. Apa lah muzik aku buat lah.
Tak pernah kita punya status atas tu penuh. Ni penuh wei. Abang abang ni medam, ni medam, ni medam. Dia tampuk lah eh. Pukul dia, pukul dia. Aduh, barulah nak kena. Malah. Ngau lagi ngau. 12 kit dia ni. Tak pernah jumpa orang kan, kata meta orang kan tu. Aduhai, salah buat diri. Haiya. Ini juga kumpul. Dah tua tu. Member tak turun-turun eh, dah cuak tu. Eh, mati tak? Wih, power bagi kita. Eh, belum bagi, belum bagi. Eh, dah mati? What the heck? Kita main-main kot. Tu salah ya. Dah betul-betul, mati je. Eh, aku dah cakap, damage pun tak sikit. Kalau buat defend tak turun, sini-sini, kita naikkan defend dulu. Tidur naik HP penuh balik. Main music ni pasal ni. Nah, elok lah tu. Korang main kompang, korang main aku kerja ni pun tahu. Jom. I'm prepared pun. Ya, aku bagi buff attack jap. Ni. Okay. Aku nak bagi buff tu. Lagi 3,000. Wih, attack aku 1,200. Lagi. Bom aku. Aku ada. Ada ya. Aku tak tahu buat. Tadi stop ya. Apa-apa, kita buat joke lama. Mana joke lama. Kita letak kat bom kat kita. Bom. Dah eh? Sekejap, aku stuck. Apa ni benda? Sir. Hello? Aku letakkan eh? No. Aku black screen siap. Oh, sudah. Dah matikan record dong, matikan record dong. Alah, tau lah. Sekejap ni budak ni cover full lagi. Okay. Dah letup tak bangun. Tidur tu budak. Ya, aku habis kedai. Asal aku shuffle? Kau risk kena ni. Alah, hai. Sebab kau back team tadi. Ya, aku pelik apa lagi.
aku dah letak macam-macam kat depan mata dia, dah pukul tidur ni. Dana aku main tu. Aku dah member radio bilik tu. Oh, aku rasa aku boleh menang ni. Aku boleh menang, insyaAllah. Boleh. Buff dah 18k ya. Asal black screen je habis ya. Mati terus aku. Mati ya? Jadi hang.